Assalamualaikum. Hai, saya Nazatul dari Buah Orang Lapar. Okey, hari ni saya nak tunjukkan cara untuk buat mee goreng yang lebih sedap, iaitu mee goreng tauchu. Okey, jom kita mula. Untuk membuat mee goreng ni, saya tumbukkan bawang besar, bawang putih dan juga udang kering. Kalau tak ada udang kering, boleh juga gantikan dengan ikan bilis. Okey, kita tumbuk semua bahan ni sampai lumat. Kalau nak kisar pun boleh juga. Kemudian kita panaskan kuali dengan sedikit minyak. Lepas tu masukkan bahan-bahan yang kita dah tumbuk tadi. Kita tumis bahan ni sekejap sampai dia naik bau. Kemudian kita boleh masukkan cili kering yang dikisar. Cili ni tak kisah nak letak berapa banyak. Kalau nak pedas boleh letak banyak. Ataupun boleh juga tambahkan hirisan cili padi. Kita tumis bahan ni sampai cili tu agak masak. Lepas tu, kita boleh masukkan segala jenis sos. Mula-mula sekali, saya masukkan sos tomato. Untuk sos tomato ni, saya letak sikit je sebab saya tak nak rasa mi tu agak masam. Kemudian, saya masukkan juga sos cili. Lepas tu, saya masukkan sos cili Thai. Sos cili yang tadi dan sos cili Thai ni agak berbeza rasa dia. So, saya letakkan kedua-dua sos tu supaya rasa mi goreng tauchu ni lebih sedap. Dan sos yang terakhir, saya masukkan sos tiram. Semua sos-sos ni, kita boleh letak berapa banyak yang kita suka bergantung pada selera masing-masing. Kemudian, saya masukkan tauchu. Tauchu ni lah yang akan memberikan rasa yang berbeza kepada mi goreng ni berbanding dengan mi goreng biasa. Kemudian kita kacau lagi semua bahan ni sehingga dia agak garing. Kemudian boleh masukkan ayam yang telah dipotong kecil. Kita kacau lagi sampai ayam ni separuh masak. Sebenarnya untuk lauk ni semua kita boleh gunakan apa je yang kita suka. Contoh macam ayam ke, daging ke, sotong, udang. Terpulang pada apa yang kita suka. Bila ayam tu tadi dah separuh masak, barulah saya masukkan udang. Sebabnya udang ni cepat masak. So, kita tak perlu masakkan dia lama sangat. Okey, lepas tu saya masukkan carrot. Carrot ni agak keras, so saya masukkan awal sikit supaya dia lembut nanti. Kalau kita punya tumisan ni terlalu kering, boleh tambahkan sedikit air. Lepas tu kita boleh masukkan segala jenis sayuran yang kita suka. Macam saya letakkan bell pepper dan juga sawi. Kemudian kita boleh terus masukkan mi kuning. Selain daripada mi kuning, boleh juga gunakan bihun. Cara nak masak dia sama je, cumanya bihun perlu direndam terlebih dahulu sampai dia lembut sebelum kita masukkan kat dalam kuali ni. Lepas tu kita boleh perasakan dengan sedikit gula dan garam. Tapi sebelum tu kita rasa dulu sebabnya tadi kita dah ada tauchu dan segala sejenis sos yang dah ada rasa masam dan masin. Kalau tak cukup rasa, baru kita boleh tambah gula dan garam tadi, okey? Bila semua bahan-bahan tadi dah sebati, akhir sekali saya masukkan toge. Kita kacau sekejap, lepas tu dah boleh terus hidangkan. Pada sesiapa yang tak pernah cuba masukkan tauchu dalam mi goreng, boleh cuba nanti, okey? Rasa dia memang sangat berbeza daripada mi goreng biasa dan lebih sedap. Dan jangan lupa dapatkan produk-produk daripada Jalin yang boleh dibeli di mana-mana pasaraya. Selain daripada sos-sos dan tauchu yang saya tunjukkan tadi, Jalin juga ada barang-barang yang lain. Contohnya macam cuka, kicap, kordial dan macam-macam lagi. Okey, itu je daripada saya. Selamat mencuba. Bye. Assalamualaikum.